Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So hari ni Najib nak buat Mr. DIY haul. Pun nak tahu lah. Ta-da! Besar ya guys. Najib pun tak tahu apa Najib beli. Kalau hampa nak tahu barang apa Najib beli dekat DIY, apa kena tengok video Najib ni sampai habis. Jom Najib tengok apa dalam beg ni. Okay, first Najib beli beg ni. Harga dia RM2.20 sahaja. Besar pun tahu tak. Kalau Najib beli canvas untuk macam Najib nak lukis lah dalam ni. Lepas tu dia ada bagi color dengan brush. Next Najib beli, okay, yang ni yang lukis warna-warna tu untuk hilangkan bosan. Ni bag tau. Lepas tu dia ada bagi ni. Lepas tu dia bagi 6 color. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni color dia. Mempunyai color pun color magic ni. Bag dia besar ni je. Haa. Ni dia punya tali. Dia punya keng dia. Lepas tu dia suruh warna lah dekat kit ni. Okay, next item yang Najib beli kat dia awal. Najib bila kaki ada color biru ku, tak silap dia jenis bulat. Ha. Dia nama dia awal, saya dia 60x40. Okay, next. Tada! Najib beli tempat letak apa yang tu? Penutup kat sini. Lepas tu kat sini boleh letak apa punya senduk lah. Tada! Okay, benda ni berguna tau. Kalau hampa nak apa guna ubat gigi kan, dia macam bila kita tekan dengan tangan, dia macam ada lagi lah dia punya ubat gigi kat bawah-bawah tu. So beli menatang ni dia senang tau. Hampa tengok cara dia tu. Hampa letak lah ubat gigi kan, macam selit. Just letak je dekat dia punya lubang garis ni. Lepas tu hampa tarik lah buru gigi, ubat gigi tu. Next. Tada! Najib beli tempat letak buru gigi. Dia terlindung sikit. Lepas tu Najib beli yang tak tertutup lah. Okay, belakang ni stiker koyok lah. Lepas tu tempek dekat ni. Letak buru gigi kat sini. Boleh letak 6. Lepas tu tutup lah. Sangat-sangat berguna. Okay, next item. Tada! Najib beli lampu. Lampu tidur. Dia Najib ambil yang cool white. Ni, corak awan. Dia ada color hijau dengan biru je. Sebabkan awan dengan color biru dia macam nampak comel. Najib ambil lah biru. Najib dah try tau. Okay, kat bawah ni ada button. Nampak button on dengan off. So, hampa kena belilah tempat macam letak kat pelak tu kan. Macam senang nak cucuk. So, ni jenama DIY juga. Next, Najib beli lampu. Najib nak try jenama DIY punya. So, disebabkan lampu yang Najib guna tu dah nak malak-malak tu, Najib try beli kat DIY. Lampu dia jenis macam ni. Tada! Dia jenis berliku-liku sikit. Dia punya bawah macam ni. Okay, next Najib beli car dust brush. Okay, untuk nak buang habuk-habuk dekat aircon ke, kat celah paitor tu kan. Dia macam brush makeup lembut. Najib geram lah, dia tak fokus. Okay, lembut tau, dia jenis lembut. Paitor pun guna brush lah. Bukan manusia je. Taklah berguna tau. Kalau hampa nak lah hampa punya habuk dekat paitor tu. Okay. Okay, next. Tada! Najib beli sock. Yang ni men's punya sock. Dia panjang. Dia ada tiga pieces. Ada color navy blue, ada grey, ada hitam. Ni corak macam ni, color hitam. Petok-petok, kotak-kotak tu. Kotak-kotak juga. Tapi jenis panjang. Okay, next. Tada! Yang ni untuk women's punya stocking. Corak kucing.
dia curuk kucing. Okay, kualiti dia kain lah kan, takkan plastik pula. Dia pendek sikit, dia stocking. Ada color, ada color hitam je. Okay, next item tak. Dia guna bateri AA 3 biji. Dia punya lampu macam ni. Ni panjang dia, hampa nampak tak? Najib pun tak tahu nampak tak. Okay, ni panjang dia 1 meter. Hampa nampak tak? Tulisan dia kecil sikit. Dia panjang ni. Hampa paper sedepa. Okay, belakang ni dia dah siap stiker. Hampa just koyok je kertas tu. Lepas tu hampa tempek lah dekat hampa punya almari ke. Hampa tempek dekat meja study ke. Najib pun tak tahulah bateri ada kedok ni. Saat nak, Najib nak pergi ambil sat. A few minutes later. Weh, mujung ada tau. Ha, jenuh mencari. Dua. Tiga. Haa, mujung boleh. Tak nampak dah sikit sebab cerah kan. Nampak dia menyala. Okay, next item. Dalam ni ada lagi dua barang lagi. Cantik tak? Mana je cari lah kalau putih. Dia punya besin tak ada. Tapi ada kalau hitam. Kalau ambil je lah kan. Hello. Cantik. Ha, dia besin macam ni. Basket. Apa boleh letak lah barang-barang makeup ke. Macam skincare ke. Tentang bus. Dia nak kerah. Cantik tau. Ni suka kali dia. Okay. Last item untuk video Mr. DIY Haul Najwa kali ni. Yang ni comel Najwa nak tengok apa. Hello. Bag birthday. Dia ada 3 pieces. Comel tau. Dia macam 3D tau tau. Dia ada merah. Nombor apa? Di depan saja. Ah, depan ni kek. Dia 3D lah, boleh sentuh. Cuma depan saja. Kat belakang dia, dia biasa je. Dan dia bagi sekali dengan wish card. Apa boleh lah tulis apa-apa kat kad ni. Satu lagi, color biru. Biru ni kek. Ni pun ada wish card. Lepas tu, color hijau. Okay, hijau ni dia macam ada manik-manik kat dalam tu. Benda gerok. Nampak tak? Dia boleh gerok tau. Okay guys, setakat ini saja video Mr. DIY Haul Najwa. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe. We'll see you next video. Bye!